Okay, so setelah selesai untuk yang kita telah tunggu sekian lama, dia akan last kali dia akan keluar begini. Okay, apa yang kita perlu buat adalah klik pada force close. Kita klik pada force close. Okay, so sekarang kita boleh buka semula kita punya WBMC ataupun Wonderbox TV. Dan kita telah berjaya setting Kodi IPTV Malaysia, iaitu menggunakan build Android Republica. Kalau dapat kita lihat, kita macam-macam ada. So, selepas itu apa yang anda perlu buat adalah update. Pastikan ianya update ke latestnya. Macam mana kita nak tahu ada update ke tidak, kita pergi pada bahagian My Apps Use On. Okay, kita klik pada kita pergi bahagian sini dan kita klik install add-ons. Okay, selepas kita klik install add-on, kita tunggu, dia akan keluar skin shortcut. Okay, biarkan saja, biarkan dia update. Dia automatik dia tengah update ni, maksudnya dia tengah cari add-on yang latest yang masih berfungsi. So kita tunggu saja, biarkan. Okay, jika ada keluar using 17.1 macam ni, version check ni, kita klik OK. Alright, biarkan saja. Okay, so kita klik button back sekali. Dan kita boleh cuba buka tengok biasanya Malay movie. Cuba kita masuk pada Android Republica. Kita dah berjaya setting sepenuhnya untuk WBMC ni menggunakan build Android Republica. Sekarang kita nak cuba sama ada berfungsi ataupun tidak. Okey, jadi sekarang ni kita cuba ambil bahagian drama. Tak kisahlah mana-mana sebenarnya, tapi saya nak cuba bahagian drama. Dia agak mengambil masa sedikit. Tunggu saja, jangan buat apa-apa. Biarkan dia loading. Untuk permulaan mungkin dia ada lambat sikit untuk masuk server. Okey, dia dah masuk. Dan kita cuba ambil mana-mana drama, tak kisah. Kita cuma nak test sama ada boleh guna ataupun tidak. Okey, kita cuba ambil episod mana-mana, episod 1 contohnya. Okay.
So kita cuba pilih link yang pertama. Okay, nampaknya berjaya dan berfungsi. Okay, tak apa. Saya akan stop. Okay, sebelum ni guna FTMC, dia untuk kartun dia tak boleh buka. So, saya nak cuba buka kartun ataupun animasi untuk kanak-kanak dan nak tengok sama ada boleh berfungsi ataupun tidak. Untuk pengguna Unify yang menggunakan Hip TV Box ini, anda haruslah memastikan Wi-Fi anda bersambung. Jika Wi-Fi anda tidak bersambung, anda tidak akan dapat akses aplikasi Kodi ini ataupun WBMC. Anda pastikan Wi-Fi anda telah bersambung, baru anda mulakan. Saya menggunakan internet 4 Mbps. Okey, so sekarang dah masuk sini. Sebelum ni yang saya cuba ada customer saya kata tak boleh tengok cerita Ultraman ni. Okey, saya akan cuba menggunakan aplikasi ini WBMC. Nak tengok dia boleh berfungsi ataupun tidak. Kita tunggu saja. Okey, nampaknya boleh masuk. Jadi kepada semua ahli Android IPTV Melaka yang mana mempunyai masalah banyak good video ataupun movie yang tak boleh play di FTMC, anda kena install aplikasi WBMC ini dan setting seperti yang saya telah tunjukkan. Kepada yang bukan ahli, anda boleh menjadi ahli ataupun hendak membeli Android box dan sebagainya, boleh hubungi saya di talian 019-766-0868. Sekian, terima kasih atas sokongan anda dengan Android IPTV Melaka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.